sambil itu terdapat 4 pertukaran yang dilakukan secara sekaligus. Anthony Ballon dikeluarkan, Stuart Wilkin dikeluarkan, Irfan Fazail juga kelihatan bakal dikeluarkan. Begitu juga dengan Tommy Mawat anak Bada. Jadi pemain-pemain yang dimasukkan ada pemain yang tidak asing lagi saudara. Pemain nombor 7 Badrul Bhatia. Nazirul Naim juga dapat diberikan masa untuk menunjukkan kebolehan beliau pada malam ini pada Sakri Masri. Tandukan tadi daripada Rizal Ghazali sudah pun menunjukkan Rizal Ghazali cantik kawalan daripada Rizal Alto. Bagaimana terkeluar bola tadi daripada kawalan Azmizan Rusli. Rizal bersiap sedia untuk melakukan lontaran. Alto menanti di belakang. Kawalan cantik daripada Alto terus saja. Tandukan daripada Badrul. Kawalan kemas daripada Pak Tesu. Satu sliding tackle daripada Azmizan Rusli tadi. Namun Melky siapakan Melky. Tepat kerakapan Demian Lim. Cantik kawalan daripada Demian Lim. Terus saja tadi mencari Rizal Ghazali. Terlalu kuat hantaran daripada Demian Lim tadi. Tidak ter FC ketika ini dapat sekurang-kurangnya mengimbangi corak permainan yang dilakukan oleh pasukan Sabah FC. Satu lagi, kena pemain pasukan Kinabalu Jaguar FC sebelum melantun keluar. Lantas oleh Demian Lim. Demian mencari Alto. Alto seakan-akan membantu barisan pertahanan pasukan Sabah FC ketika ini. Dengan tugasan defensive midfielder beliau, sudah pasti beliau akan meminta bola daripada beliau. Kawalan daripada Ranilson tadi cantik kepada Badrul Bhatia. Terus melakukan satu diagonal pass kepada Rizal. Cantik kawalan daripada Rizal, dapat melepaskan diri. Bagaimana sudah pun dikeluarkan oleh benteng pertahanan pasukan Kinabalu Jaguar FC. Lontaran ke dalam untuk pasukan Sabah. Cantik daripada Badrul, kembali kepada Rizal. Rizal ke tengah, dikeluarkan oleh pemain pertahanan pasukan. Tandukan daripada Jason Romero pada minit yang ke-43. Jason, kawalan daripada Jason. Cantik daripada Jason. Satu overlap run yang dilakukan oleh Rizal Ghazali tadi. Dilakukan sendiri oleh Rizal Ghazali. Rizal terus saya jauh tadi mencari Rawilson kan titik yang lebih bertahan. Batwil, satu diagonal pass tadi. Rawilson mencari Rizal Ghazali. Apakah Rizal dapat melakukan hantaran dalam kotak penalti ke tengah Rizal? Bagaimana sudah pun dikeluarkan oleh Ronilda. Jason Romero mencari Azad Aras. Larian daripada Azad, cuba untuk mencari urakan tadi ialah Rizal Ghazali. Kinabalu Jaguar FC, Ranilson mendadak. Cantik kawalan kombinasi daripada Zaili tadi. Namun Rozaili tidak membenarkan beliau untuk meneruskan larian. Bhatia, satu lagi hantaran diagonal tadi, cuba untuk mencari Rizal. Cantik kawalan daripada Rizal. Pendek mencari Aras. Azad Aras dapat dilakukan. Namun tampanan terhadap bola. Badrul kepada Rizal. Masih lagi Rizal. Beliau bersorangan, tidak dibantu. Masih lagi Rizal. Apakah mampu Rizal ke tengah kepada Jason? Dan bola. Jason, satu turn yang menarik deh. Harus sentiasa diantisipasi jika tidak ingin dibolosi. Rizal Ghazali ketika ini. Masih lagi Rizal Ghazali. Pendek mencari Alto ke tengah. Pendi dikekang bersama dengan Leopold tadi. Namun tidak berjaya Leopold untuk mengatasi Bailey tadi. Mencari Jaiman. Namun Karufami tadi kepada Alto Linus. Alto kepada Rizal yang baru saja melakukan hantaran tinggi. Rizal, Aidil Safi tadi. Jaiman, cantik kawal daripada Jaiman. Satu skill yang sering dilakukan Jaiman. Akhirnya Rizal berjaya mendapatkan bola daripada kawalan cantik FC, namun terlepas kawalan beliau. Kawalan cantik daripada Jaiman Muhammad Jami. Satu tandukan naik ke atas Badrul. Terus saja Badrul tadi cuba untuk mencari gerakan daripada Rizal Ghazali. Rizal sering saja dibayangi oleh Azmizan Rusli.
lontaran ke dalam daripada Rizal Mendada, Badrol, tandukan daripada Badrol, Rizal Ghazali. Namun Kinabalu Jaguar FC kembali untuk melakukan, Sabah FC melakukan kawalan. Rizal Ghazali kepada Amri Yahya, masih lagi Amri Yahya. Amri Yahya.